Amboi, tengoklah Rosyam. Langsung tak nampak kesan usia pun. Ish, lihatlah perut buncit saya. Eh, Rosyam, apakah rahsia anda? Dengan Zaldi, saya sentiasa tampil ceria berseri, cergas bertenaga. Zaldi memudakan wajah saya. Penampilan saya kekal muda, cerah berseri dan bergaya. Zaldi, pilihan saya. Zaldi Plasanta Biri-Biri mengaktifkan sel menambahkan kecergasan.